Ni apa ni? Helikopter. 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 Ni? Ni. Balon. Dia. Balon cakap. Balon. Ni? Kapal. Kapal. Ni? Bus. Bus. Ni? Lori. Ai. Lori. Ni? Awan. Kapal? Kapal apa ni? Jumbang. Kapal terbang. Ni? Sama. Meca. Ada. Ni, ni. Roket. Roket. Ni? Ni apa ni? Ke? Kereta. Kereta ni? Kereta api. Okay. Ni? Kereta juga. Ni, ni Syah-Syah ni. Ni apa ni? Bu? Bom. Burung. Bird. Bom. Ni? Horse. Horse. Ku? Ku. Kuda. Kuda. Horse. Ni, ni? Kerbau. Kerbau. Ni? Mouse. Mouse. Ti? Tikus ni? Tikus. Ni, ni, ni. Kamar. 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 Unta. Syan. Labbaik Allah. Ha. Ni? Lagi? Answer. Answer. Ni? Ayam Belanda. Ayam. Ni? Keldai. Kada. Ni, ni, ni. Syan ni? Arnab. Arnab. Rabbit. Rabbit. Ni? Ni apa ni? Rabbit. Rabbit. Ni. Kaya. Kuda belang. Kuda ayam. Ni? Ni? Ni, ni, ni. Ni, ni, last. Satu lagi. Lem. Kau, kau. Ni. Lem. Lembu. Tolong.